Pen Parker 61 ini digunakan Ketua Menteri Almarhum Tunku Abdul Rahman untuk menandatangani dokumen kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu sekaligus menjadi saksi impian beliau dan rakyat menjadi kenyataan. Atas usaha ini, Tunku dianugerahkan gelaran Bapa Kemerdekaan. Gelaran Bapa Kemerdekaan dikurniakan kepada Tunku Abdul Rahman sewaktu persidangan Agung UMNO di Padang Kelab Selangor pada malam 30 Ogos 1957, beberapa jam sebelum bendera Union Jack diturunkan. Merdeka! Merdeka! Tunku juga mendapat gelaran Bapa Malaysia atas kejayaannya membentuk Persekutuan Malaysia pada tahun 1963. Selain dua gelaran itu, terdapat satu gelaran yang Tunku sendiri berikan kepada dirinya, iaitu The World's Happiest Prime Minister atau Perdana Menteri paling gembira di dunia.